Assalamualaikum sahabat yang baik. Ada yang bertanya, apa ubatnya kalau kemurungan menguasai diri? Ya, siapa saja boleh mengalami masalah ini. Masalah kemurungan, masalah tekanan. Ada yang sedar dan ada juga yang ego tidak ingin mengakui. Umum cenderung menjatuhkan hukum. Kononnya, mereka yang berada dalam kemurungan ini hidupnya jauh dari Tuhan. Siapalah kita untuk menjatuhkan hukum? Tidak akan kita ketahui sakitnya tenggelam dalam kesulitan jika kita tidak pernah tenggelam. Tidak akan kita rasai betapa lemasnya dalam lautan yang sangat dalam jika kita tidak pernah kelemasan. Tidak akan kita fahami peritnya ujian jika kita tidak pernah merasai keperitan. Hidup ini bukan untuk cuba difahami. Hidup ini untuk kita saling merasai. Namun begitu, kemurungan atau tekanan bukan sesuatu yang harus kita biarkan atau mengharapkannya berlalu dengan sendiri. Jangan dibiarkan. Sayangilah diri sendiri. Lakukan sesuatu untuk diri yang selama ini mungkin kita abaikan, tidak peduli. Sesungguhnya, hati kita di saat ini adalah hati yang sangat lelah, berada dalam kepompong tekanan dan kemurungan. Sahabat yang baik, sudah masanya kita berdiri di depan cermin dan melihat diri kita yang sedang penat dan lelah melawan segala macam kisah dunia. Yang menjadikan jiwa kita semakin parah adalah sikap kita yang terlupa untuk merawat dan mengutamakan hati sendiri. Kita jaga hati orang. Kita lupa hati sendiri. Kita puaskan setiap orang. Kita lupa untuk puaskan hati sendiri. Kita berusaha menggembirakan orang di sekeliling dan lupa untuk bahagiakan hati sendiri. Kerana itu hati kita merajuk. Merajuk dengan kita yang tidak pernah peduli betapa lelahnya sekeping hati. Justru itu, hati kita tertekan dan tertekan sehingga kita menjadi kemurungan. Kita mungkin tidak sedar ini adalah proses yang berlaku hari demi hari, perlahan demi perlahan, sehingga akhirnya hati kita semakin parah dan mungkin sukar untuk dirawat. Biar sebesar dunia masalah yang menimpa, kita harus percaya kita ada Allah dan kita adalah hidup bertuhan. Kita harus percaya bahawa Allah itu sayangkan kita. Lalu, jangan kita lupa untuk berdoa dan memohon pertolongan Allah di saat hati sudah mula dikuasai kemurungan dan kita sudah mulai merasa tekanan walaupun sedikit. Jangan biarkan yang sedikit itu akan menambah beban, yang sedikit itu akan semakin merumitkan. Jangan menyoal kenapa dan kenapa sesuatu hal atau masalah itu menimpa, tetapi teruslah memohon pertolongan Allah sebagai tanda kita tidak pernah berputus asa dan tidak pernah lupa untuk mengharapkan pertolongan dan perlindungan daripadanya. Mari kita renungi kisah Nabi Yaqub. Bila beliau di dalam kesusahan, hanya pada Allah beliau mengadu. Dinyatakan dalam ayat 86 surah Yusuf. Yaqub menjawab, sesungguhnya hanya pada Allah aku mengadu kesusahan dan kesedihanku, dan aku mengetahui daripada Allah apa yang kami tidak mengetahuinya. Kerana itu, jangan putus asa untuk merawat hati sendiri, sahabat. Jika kita tidak berusaha untuk merawatnya, siapa lagi yang akan peduli? Ini hati kita. Siapa yang akan peduli, kan? Manusia lain akan hadir dengan komen-komen yang terkadang semakin menyakitkan. Bercerita kepada manusia terkadang amat mengecewakan. Maka abaikan andaian orang, abaikan pendapat dan kritikan orang di luar sana. Fokuslah untuk merawat hati sendiri
hanya dengan bersandarkan hidup bertuhan. Bila kemurungan dan tekanan mula menyerang, itulah masanya kita harus mula fokuskan perhatian kita untuk menambahkan makanan rohani dalam diri. Ia mungkin kurang dan kita perlu segera menambahnya sebelum terlambat. Lupakan sebentar tentang urusan dunia untuk kita berusaha merawat hati dengan nutrisi rohani. Pendapat Imam Al-Ghazali tentang tekanan. Beliau berpendapat, cintakan dunia merupakan salah satu punca tekanan pada masa ini. Ini kerana cintakan dunia boleh menjadi pencetus kepada penyakit hati yang lain seperti takabur, riak, dengki, buruk sangka, melakukan maksiat, berakhlak buruk dan mengumpul harta. Kesimpulannya, dapat dirumuskan bahawa tekanan menurut Imam Al-Ghazali adalah berpunca daripada hati yang cintakan dunia dan hati yang mempunyai penyakit. Imam Al-Ghazali juga mencadangkan orang yang mengalami tekanan agar menginsafi bahawa kehidupan di dunia ini adalah kehidupan yang hanya sementara. Setiap kita akan menghadapi kematian. Berusahalah memperbanyakkan mengingati kematian kerana mengingati kematian dapat mengurangkan tumpuan dan kebergantungan manusia kepada urusan lain. Semoga kita kembali melihat dan kembali memujuk hati yang sebenarnya perlu dirawat. Semoga kita dapat bersama-sama mengatasi apa juga bentuk kemurungan dan tekanan yang hadir dalam diri. Dengan bantuan Allah, dengan izin Allah, dengan pengharapan hanya pada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.